Okay, Assalamualaikum and good evening everyone. So this evening kita nak masuk chapter yang baharu. Petang ni insyaAllah kita akan dapat cover 2.1 sahaja dahulu. Okay, kalau ada masa yang lebih yang sangat banyak baru saya akan masuk sedikit untuk integrations of trigonometric functions. Okay, so for chapter 2 is all about integration. So kalau kamu ingat lagi what is integration ataupun dalam bahasa Melayunya adalah pengkamiran ke pengkamiran. Simbol dia adalah inilah. Okay, integration of a function of dx. Okay, so first kali kita nak tengok apakah relation antara integration dan juga differentiation because the final topic yang kita belajar pada SEM 1 yang dahulu last month adalah topik differentiation kan. So apa kaitan differentiation dan juga integration? So let's look at the first learning outcomes. Okay, untuk 2.1 ni akan ada 3 learning outcomes. Alright, so the first learning outcome adalah we relate the integration and differentiation. Okay, so dekat sini, what is an integration? So integration is actually the reverse process of differentiation. Okay, differentiation kalau kamu masih ingat, contohlah, so if we differentiate, for example, saya gunakan 6x squared plus 3. Okay, so differentiation ni pun kita dah try buat pada chapter 1 kan, Newton-Raphson ada differentiation. So dalam differentiation, 6x squared, apa yang kita akan buat dengan 6x squared? Power ini kita akan bawa ke depan dan didarabkan dengan this constant and then the power will be minus 1. Okay, itu yang berlaku dekat dalam differentiation. Power bawa pergi depan, maksudnya kita darabkan dengan function tersebut and then the power will be minus 1. So kalau kita reverse the process of the differentiation, maksudnya bila kita nak buat integration, dia akan jadi opposite operation lah. So instead of power itu didarabkan ke hadapan, kita akan bahagikan dia. Okay, and then power itu instead of dia tambah 1, dia akan jadi tolak 1. So itu adalah untuk integration. So first of all, let's look at the antiderivative ini. So kalau kita ada differentiate of a function, kita akan dapat dia punya derivative result dia. Okay, so that means kalau kita integrate the result, maksudnya kita nak terbalikkan dia lah. So kalau kita integrate the result, kita akan dapat balik semula function yang kita differentiate tadi. Okay, so ini adalah proses antiderivative ataupun integration. So dekat sini menggunakan contoh differentiate 6x squared plus 3. Okay, differentiate 6x squared kita dapat apa? 12x. Betul tak? Okay, power saya bawakan ke hadapan dan didarabkan dengan 6. So 2 multiplied by 6 will be 12 and then 2 minus 1 will be 1. So jadilah x to the power of 1. So ini adalah hasil differentiate. Okay, so bila kita nak integrate menggunakan antiderivative, so that means now if we want to integrate 12x dx with respect to x, so dx kat belakang ni merujuk kepada kita nak integrate this function with respect to x. Okay, so bila kita integrate this function, kita akan dapat semula expression, this expression again, 6x squared plus 3. Tetapi kalau remember dulu kat sekolah, bila kita integrate akan ada plus c dekat belakang. Okay, so tengok kalau proses antiderivative, so first dia akan start dengan dia suruh differentiate this function, kita akan dapat result dia apa. So bila soalan minta integrate this function pula, so kita perlu salin balik function yang sama yang kita differentiate tadi, cuma perlu tambah dengan c sahaja. Okay, so ini adalah contoh yang pertama. Let's say kalau saya nak differentiate, sekejap, kita gunakan colour lain, sekejap Okay, let's say now I want you to differentiate 6x squared sahaja. So
This term tak ada plus 3, dia hanyalah 6x square sahaja. So bila kita differentiate 6x square, the result will be the same, 12x. Okay, so bila soalan itu tanya integrate 12x dx, what will be your answer here? Tadi kita differentiate 6x square dapat 12x. So untuk soalan ini, bila kita integrate 12x, the answer will be 6x squared sahaja, tapi perlu tambah dengan C. Okay, so this is actually the reason kenapa setiap kali kita integrate, kita akan plus C dekat belakang. Sebabnya C tersebut dia akan berbeza ikut function kita lah. Okay, so for example, contoh nanti, let's say kalau kamu ada definite integral, contohlah nak integrate daripada 0 until 1. So bila kamu gantikan, kamu nak dapatkan value of C ini akan berbeza dengan DC. Okay, sebabnya C ini dia tak kira 3. Tapi kalau C ini, bila kamu integrate 0 until 1, kamu akan dapat value yang sama dengan hasil tambah C plus 3 kat sini lah. So tadi, capital Fx dan juga small letter fx. So proses capital F kepada small letter f adalah proses differentiation. So integration adalah opposite dia. Jadi kalau kita integrate small f, kita akan dapat capital F. Okay, so this is the relation lah. Okay, now let's look at the first example. Antiderivative. So soalan ini show that the differential of x cubed over 1 minus 2x will give you these answers. And then diberitahu, hence, soalan ada state dekat sini, hence, find the integral of x square multiplied by 3 minus 4x over 1 minus 2x squared dx. Dan sebenarnya jawapan ini akan ada kaitan dengan apa yang kita differentiate tadi lah. Okay, so let's answer the first part of the question. Differentiate x cubed over 1 minus 2x. So kamu akan differentiate menggunakan apa? Kat sini kita ada fraction. So here, we are going to use quotient ke product rule? Quotient rule. Okay. Apa formula untuk quotient rule? dy over dx dia adalah vu prime minus uv prime over v squared. Okay, so kita akan gunakan this formula lah. Okay, so your u will be x cube. Numerator will be x cube. And your denominator will be v. 1 minus 2x. So kita cari dia punya derivative. U prime is equals to 3x squared. And v prime here will be equals to negative 2. Okay. And then if we differentiate x cubed over 1 minus 2x will be equals to, kita gunakan this formula lah. So v 1 minus 2x u prime is 3x squared minus u x cubed multiplied by v prime, which is negative 2, we divide it by v squared, 1 minus 2x squared. Okay. Seterusnya kita selesaikan supaya dia jadi sama seperti soalan minta. Okay. So first saya expand dahulu. So I get 3x squared minus 6x cubed. And then negative times by negative will be positive. So plus 2x cubed over 1 minus 2x squared. Okay, so here simplify. We have 3x squared minus 4x cubed over 1 minus 2x squared. And then
kat sini perlu samakan dengan penyebut yang atas ni lah, which will be factorize x squared. We have 3 minus 4x over 1 minus 2x squared. So dapatlah shown. Okay, so ini baru the first part of the question. Dia minta kita show dahulu. Okay, now to answer the second part of the question here, hence find the integral kan. So soalan ini minta kita cari the integration of x squared 3 minus 4x over 1 minus 2x squared dx. Okay, so sebelum kita salin jawapan yang kita differentiate ni, first of all, tengok dahulu adakah function yang kita nak integrate ni sama dengan result yang kita dah differentiate tadi. So kat sini x squared minus x squared multiply by 3 minus 4x over 1 minus 2x squared kan. So dia dah sama. So maksudnya the answer for this integration will be salin sahaja yang dalam square brackets ini. It will be x cubed over 1 minus 2x. Don't forget perlu ada plus c. So now this will be your result. Alright. So far ada masalah tak nak faham ini? Tak perlu jalan kira? Tak perlu. Memang ini je jalan kira dia. Okay, sebab soalan ini dia berkaitan dengan antiderivative. So kalau soalan itu start dengan differentiate dahulu, kemudian hence dia suruh cari integration kan. So maksudnya soalan tersebut nak kita gunakan antiderivative ni lah. Apa yang kita differentiate tu mesti ada kaitan dengan apa function yang kita nak integrate. So kita guna pakai sahaja function tersebut. Okay, nampak Okay. Now let's moving on to the second example. Okay, so for this second example, tengok given y equals to square root of 2x minus 3 cube. Saya besarkan sikit lah. Okay, show that the derivative will be equals to 3 square root of 2x minus 3. Okay, so maksud soalan ini dia minta kita gunakan antiderivative lah, sebab bila dia dah suruh kita differentiate, next dia kata hence. Hence find the derivative kat sini. Okay, so soalan ini dia ada sedikit berbeza. Okay, sebabnya apa yang kita differentiate tak sama dengan function dekat sini. So macam mana kita nak buat? Okay, kejap lagi saya tunjuk. Now kita start dengan differentiate dahulu. So y adalah saya terus darabkan power dia So 2x minus 3 to the power of 3 over 2. Okay, so square root of 2x minus 3 cube boleh ditulis sebagai power of 3 over 2. Okay, dia adalah benda yang sama. Kita buat macam ni supaya senang nak guna differentiate. So differentiate kat sini we are going to use power rule. Okay, power bawa pergi depan, salin dalam, and then power kurang 1 darabkan dengan differentiate dia punya dalam. Okay, so let's differentiate now. dy over dx will be equals to, so tadi power bawa ke hadapan. So kita ada 3/2. Dalam bracket ni salin dahulu 2x minus 3 and then 3 over 2 minus dengan 1 dapatlah 1 over 2. Belum siap lagi sebab kita perlu darab dengan differentiate function yang dalam bracket ni. So differentiate 2x minus 3 kita dapat 2. Okay, now let's simplify sebab dia suruh kita show kan. Show maksudnya hasil kena sama seperti apa yang diberilah. So kat sini ada 3 over 2 multiply by 2, boleh potong je. So 3 over 2 multiply by 2 will be 3 only. So dapatlah 3 square root of 2x minus 3.
Okay, dapatlah shown. Okay, so ini adalah our first answer untuk the first part Okay, next dia kata hence integrate this function. Okay, saya salin dahulu soalan dia. So dia suruh kita integrate negative 6 square root of 2x minus 3. So perhatikan function yang kita nak integrate dia lain sedikit dengan function yang kita dah selesaikan tadi. Hasil derivatif kita dapat 3 square root of 2x minus 3. Tapi dia nak kita integrate negative 6. Nampak tak? 3 dengan negative 6 ni tak sama. So apa perlu buat? Kita make a little adjustment to the function. So first of all, saya akan write dahulu integrate 3 square root of 2x minus 3. Okay, sebab kita dah tahu bila integrate this function, kita akan dapat balik y yang atas ni. Okay, so kita nak guna pakai jawapan tu. So first of all, saya salin dahulu hasil daripada kita differentiate ini. Kemudian, ini bukannya soalan yang disuruh kita integrate kan. So now kita nak cuba samakan hasil ini dengan soalan yang dia minta. So apa yang saya perlu buat? Kat sini negatif 6 tapi dekat sini adalah 3. So what can I do to make it negative 6? So 3 darab berapa dapat negatif, betul lah, negatif 6. So boleh fikir. Negatif 2. Negatif 2, betul. So, negatif 2 hanya perlu letak dekat hadapan simbol integration tersebut. Okay, so that means tadi bila integrate this function, kita akan dapat this answer. Tapi dekat depan ini masih lagi ada negatif 2 kan? So, hanya perlu salin dia sahaja. So, it will be equals to negative 2 multiplied by 2x minus 3 to the power of 3 over 2. And then jangan lupa plus c dekat belakang. Okay. Ataupun kalau nak nampak dia cantik sikit, tadi 3 over 2 3 over 2 ni sama je dengan this function kan. So saya salin dia semula sebagai negative 2 square root of 2x minus 3 cube plus c. So this will be your answer for the integration. Now let's moving on to second learning outcomes. Okay, so second learning outcomes kita dah masuk sedikit basic rules of integration. So ini adalah basic rules of integration. So ada 5 basic rules of integration. So integration ini seperti yang saya mention tadi, dia punya properties dia senang je. Dia opposite kepada differentiation lah. So kalau dia ada power, the power will be plus 1 and kita akan divided by n plus 1 tersebut lah. Hasil yang kita tambah tadi tu, the power of n tersebut. First of all, kalau kita ada constant, integrate of a constant, hanya perlu darabkan dengan x sahaja. Okay, so apakah example of a constant? So other example of a constant, apa contoh-contoh dia? Contohnya adalah 1/4, apa lagi? Integrate pi. Pi pun constant kan? Apa lagi? Kita ada e to the power of 1. Apa lagi yang constant? Constant apa lagi? 3. So ini adalah semua constants lah. So kalau kita jumpa integrate, for example 3 dx, so the answer will be 3 of x plus c. Okay,
So hanya perlu darabkan constant tersebut dengan X sahaja. So kenapa sebenarnya kita darabkan dengan X sahaja? Sebab integrate 3 dx ini sebenarnya dia adalah 3 of X to the power of 0 dx. Okay. X to the power of 0 dia sama dengan 1 kan? Sebab itulah bila simplify kita akan dapat 3 sahaja. So kita menggunakan rules ini, power tambah 1 dan kemudian kita akan bahagikan dengan n plus 1. So the result here will be 3 of X 0 plus 1. So dapatlah 1 over 1 tersebut plus dengan C. So that's why kita punya jawapan akan jadi 3x plus C sahaja. Okay, so ini adalah basic rules of integration. Okay, next kita tengok dahulu. Kita tengok kemudian x to the power of n dx. So ini pun adalah rules yang penting. So bila kita integrate x to the power of n, so macam tadi saya cakap, power akan tambah 1. So n plus 1 will be divided by n plus 1 tersebut. Dapat tak? Sorry, terlupa pula nak tulis integrate. So ini adalah the next important rules of integration lah. Okay, so integration yang ketiga rules dia adalah if you integrate a constant that is multiplied by a function k fx dx, so kita akan factorize constant itu di luar. So dia akan jadi k integrate the function sahaja. So nanti result dia akan dapat K tu takkan ditambahkan dengan apa-apa lah. So contoh contoh saya bagi, kita nak integrate 3x dx. So boleh je factorize 3 dekat luar. So now kamu hanya akan integrate x dx sahajalah. So x dx kita integrate dapat x squared over 2 plus c. Okay, so ini adalah maksud kepada these rules of integration. Okay, tetapi kalau kamu jumpa ini x multiply by fx dx. Okay, adakah x ini diconsider sebagai constant? Ya atau tidak? Boleh tak saya factorize dia seperti ini? Macam boleh. Macam boleh. Macam boleh, ya ke? Okey, tadi rules nombor 3 ni apa? Rules yang nombor 3 ni dia merujuk kepada K sahaja. K tu apa? Constant. So kat sini tadi saya ada senaraikan contoh-contoh constant. Okay. So contoh-contoh constant adalah nombor 1/4, pi, e of 1 and 3. Ada tak kita listkan X kat sini? X bukan nombor X adalah unknown. So kalau kamu factorize dia seperti ini, jalan kerja tersebut adalah salah. Okay, so tak boleh factorize X kat luar. So kalau yang macam ni akan ada rules of integration lain lah. So kalau siapa-siapa yang factorizekan X dekat luar, automatik dia salah. So kena ingat balik semula, kita hanya boleh keluarkan constant sahaja. Okay, so K ini merujuk kepada constants only. Okay, kenapa saya emphasizekan yang salah ini? Sebab ramai yang suka buat kesalahan ini. Okay, so awal-awal saya tunjuk dahululah ini adalah kesalahan yang besar dalam integration. Okay, and then untuk rules yang keempat ni simple je. Kalau kita ada hasil tambah antara dua function, kita boleh pisahkan dia. Okay, and then proceed gunakan basic integration lah. Okay, and then rules yang kelima. Okay, rules yang kelima ini kita pun ada power rule juga dalam integration. So, integrate ax plus b to the power of n dx. Cara dia adalah salin dalam bracket power tambah 1 bahagikan dengan n plus 1 tersebut, tetapi perlu darabkan dengan a. Dah mana datangnya a ni? A ni sebenarnya adalah kamu differentiate ax plus b. Okay, a ni datang daripada kamu differentiate ax plus b. So d over dx of ax plus b. Okay, tetapi
rules number 5 ini hanya boleh diguna pakai apabila function yang dalam ini adalah linear sahaja. Maksudnya dia punya degree adalah satu sahaja. Nampak tak? Note that this rule is only valid when x is the degree of 1. So apa contoh dia? Contoh dia adalah integrate 3x tambah 2 kuasa 5 dx. So the answer will be 3x plus 2 to the power of 6 divided by 6 yang didarabkan dengan differentiate 3x plus 2 dapat 3 plus c. So ini sahaja function yang kita boleh gunakan rules nombor 5. Kalau soalan dia adalah seperti ini, 3x squared plus 2 to the power of 5 dx. Boleh tak gunakan rules yang atas ni? Tak boleh. So contoh kalau kita jumpa 3x squared plus 2 to the power of 5 ini, so dalam ni kuadratik kan? So kalau kuadratik ataupun kubik ke, reciprocal ke and so on, kita tak boleh gunakan these rules. So bila function yang macam ni, kita ada technique of integration yang lain. It's either substitution, kita ada by part method and so on. Okay, so untuk basic rule, these rules hanya applied for linear function sahaja. X kuasa 1. So ini adalah untuk basic rules of integration. So let's look at the basic integration punya example. So yang pertama adalah integrate 2x minus 1 multiplied by 3x plus 2. Okay, kat sini kita nak gunakan rules yang mana satu? Kita tak, kat sini dia adalah produk antara dua function kan. So dalam integration dia tak ada product rule, dia tak ada quotient rule kan. So jangan pula kamu buat UV, lepas tu UV prime plus UV U prime. Tu tak ada, tu hanyalah untuk differentiation. So for this example 3, what we are going to do is expand this function. So 2x darabkan dengan 3x dapat 6x squared. And then plus 4x minus 3x minus 2 of dx. Okay. Saya simplify dia dahulu. I get 6x squared plus x minus 2 dx. Alright, and then kemudian barulah kita start integrate. So tadi 6x squared bila integrate dapat 6x cube. Power tambah 1 bahagi dengan differentiate 3 tersebut. Okay, so kita repeat balik. Kalau integrate x, x1, 1 plus 1 will be 2 over 2. Kenapa dia keluar macam ni? Over 2. Minus. Now, integrate 2. Tadi integrate 2 hanya perlu darabkan dengan x sahaja. And finally, kena letak plus c. Plus c ini compulsory. Okay, next. 6x cube over 3. Kita simplifykan dia kepada 2x cube plus x squared over 2 minus 2x plus c. So this will be our final answer. Okay, so far example 3 ada masalah? Boleh? Okay. Next, kita pergi kepada example 4. So now integrate 7 over square root of 2. Okay, so kat sini kita apply constant. 7 ni constant kan? Saya bawa dia keluar. So 7 integrate 1 over square root of u du. Okay, kalau power dekat bawah ni nampak macam complicated. Tapi apa kata kalau kita bawa dia, jadikan dia dekat atas. So it will be u to the power of negative half du. Okay, now nampak dia macam simple sedikit. So tadi menggunakan rules, dalam ni dah linear kan?
Okay, so ini kita boleh terus plus dengan 1. So 7 salin sahaja, buat square brackets. So ini plus 1 Negative half plus 1 dapat apa? Half lah kan? So kita akan dapat u to the power of half divided by half tersebut. Kemudian plus c. Okay. Now simplify this function. 7 bahagi separuh dapat apa? 7 bahagi half. 14 square root of u plus c. So this will be our final answer. Moving on to example 5. Okay, ini nampak macam susah. Tapi jangan risau. Apa yang perlu buat? Hanya perlu expand dia sahaja. Darab masuk. Okay, so bila darab masuk, saya ada x to the power of half. Tak cukup. Kita besarkan lagi. Integrate x to the power of half multiply by x to the power of 3 plus x to the power of half multiply by x over 2 dx. Okay, ni saya tunjuk satu-satu tau. Nanti kalau dah laju boleh kira teruslah. So base dah sama. Power ni kita buat apa? Tambah. So half plus dengan 3 dapat 7 over 2. So now kita nak integrate x to the power of 7 over 2 plus ini base dia dah sama sebenarnya. Constant ni bawa dia ke bawah je lah. So x to the power of 3 over 2 over 2 plus pula dx. Okay. Next barulah kita start integrate. Okay, bila dah start integrate, simbol integration dengan dx ni dah hilang. Bila dia hilang, dia akan ganti dengan plus c tadi So ini power tambah dengan 1. So dapat x to the power of 9 over 2 divided by 9 over 2 plus x to the power of 5 over 2 divided by 2 ni masih kekal. So ada 5 over. Madam, Yes. macam mana dapat 7 over 2 tu? 7 over 2 ni 1 over 2 plus dengan 3. Power ni bergabung dapatlah 7 over 2. Sama juga dengan ini. 3 over 2 datang daripada half tambah dengan 1 kat sini. So dapatlah 3 over 2. Okay, boleh Alright, so now let's simplify our answers. So 1 bahagikan dengan 9/2 dia akan jadi 2/9 x to the power of 9 over 2. Okay, plus dengan, okay, 2 multiply by 5 over 2. Ini boleh potong. So nanti kamu akan dapat x to the power of 5 over 2 over 5 plus c. So this will be our final answer. Example 6. Ni lebih kurang macam yang sebelah ni lah. Dia kuasa 1/3. So saya pecahkan dia kepada, bukan pecah. Saya rewrite dia sebagai 2 plus t to the power of 1 over 3 dt. Okay, so kat sini variable kita t, so dia suruh integrate with respect to t. Okay, so power akan tambah 1, so dia akan jadi 2 plus t to the power of, ini tadi plus 1 1 tambah 1/3 dapat apa? 4/3, betul tak? 4 over 3 over 4 over 3 multiply by, okay, differentiate 2 plus t. Differentiate 2 plus t, kita dapat 1 plus c. Okay, ini saya tulis 1 ini datang daripada d over dt of
2 plus T. Okay, so differentiate 2 plus T tadi kita dapat 1. So now if we simplify, our final answer will be 3 over 4, 2 plus T to the power of 4 over 3 plus C. So this will be our final answer. Ni guna rule number 5. Ya, ini guna rule number 5. Yes, betul. So, ini adalah rule number 5 di mana dalam ni kita nampak ini adalah T kita kuasa je satu kan. So dia adalah linear, so kita boleh apply rule number 5 lah. Alright, so moving on to the final learning outcomes untuk 2.1. Kita nak cari integral of exponential fraction seperti ini, 1 over bx plus c, dan juga indices a to the power of bx plus c. Okay, so mula-mula saya akan perkenalkan rules tersebut. Okay, 1 over bx plus c ini basic dia adalah integrate 1 over x. Okay, kenapa bila integrate 1 over x dx kita dapat ln of modulus x plus c? Sebab tadi integration adalah antiderivative kepada differentiation kan? So kita ingat balik semula, differentiate ln. Sebelum ni kita tak ada guna modulus. Okay. Differentiate ln x. Differentiate ln x dulu dapat apa? Dapat 1 over x. So that is why bila kamu integrate 1 over x dx menggunakan antiderivative punya method, kita akan dapat ln of modulus x plus c. So ini kita akan sentiasa tulis dalam modulus sebabnya we know that the function inside this bracket here ni, x ni, x kita ni kan dia always positive. Kan dia mestilah greater than or equals to greater than 0 sahaja. So that's why kita akan tulis dia dalam bentuk modulus lah. Okay, so that means kalau kita nak differentiate kalau kita nak integrate 1 over bx plus c with respect to dx, with respect to x, your answer here will be ln of modulus bx plus c. Plus dengan c lagi. Tapi akan dibahagikan dengan b. Kenapa kita bahagikan dengan b? Sebab kita differentiate bx plus c. Boleh ke untuk first rules ini? Boleh? Okay, good. Now moving on to the second rules. Okay, integrate exponent, kita akan dapat balik exponent. Okay, ini sebenarnya dia lebih kurang sama macam differentiate lah kan, sebab differentiate e of x, kamu akan dapat e of x semula. Okay, so that's why bila kita integrate e of x, kita akan dapat balik e of x. So hanya perlu salin sahajalah. Tetapi kalau kita integrate e of ax plus b, first of all, salin divided by differentiate power dia. Kalau integrate ax dx. Okay, ax dx sama juga konsep dia, salin tetapi kita akan bahagi dengan differentiate power dia. So differentiate x dapat 1 and then kita akan darabkan 1 tersebut dengan ln of the base. And then this will be the same steps jugalah. So integrate a to the power of bx plus c. So first salin bahagi dengan differentiate power, differentiate bx plus c dapat b and then darabkan dengan ln of the base. Base kita apa? A. So B ini datangnya daripada differentiate bx plus c dan A ini datangnya daripada base.
Base kita apa? Base kita yang ini, A. Alright. Okay, so example 7. Integrate 3e of 3x dx. So kat sini ada constant kan? Constant 3. Saya bawa keluar 3 integrate e of 3x dx. So rules number 3. Nampak tak? Salin bahagi dengan differentiate power. So this is what we are going to do. First salin bahagi dengan differentiate 3x dapat 3 and then plus c. So kat sini 3 bahagi 3 dapat 1. So the final answer is e of 3x plus c. Settle. Boleh Okay, now yang ni nampak macam complicated sedikit. So for example 8, kita akan expand. So nampak ada 2 bracket macam ni, kita akan expand. So first 3 darabkan dengan 2. So integrate 6 and then integrate 3e of negative x and then this part plus 2e of x and then here plus e of x multiplied by e of negative x dx. So let's simplify our expansion. So dapat 6 tambah 3 e of negative x plus 2e of x plus, okay, cuba tengok dekat sini. X tolak dengan x dapat apa? E kuasa kosong. Betul? E kuasa kosong bersamaan dengan apa? 1. Okay, so dapatlah 1 sebenarnya. So ini saya dah simplify. Lepas tu gabungkan dia lagi, dapatlah 7 plus 3e of negative x plus 2e of x dx. Okay, now barulah kita. Okay, so simbol integration akan hilang. So integrate constant. Integrate constant dapat 7x and then integrate 3e of negative x. So constant kat depan ni salin je. Untuk eksponen, first salin bahagi dengan differentiate negative x dapat negative 1 plus 2 integrate e of x dapat e of x juga. So plus dengan c. And therefore your final answer will be 7x tolak 3 e of negative x tambah 2 e of x plus c. So this will be your results. So integrate indices. Indices ni apa yang kita akan buat? Salin bahagi differentiate 3x. Differentiate 3x dapat 3 darabkan dengan ln of the base. Base kita apa? Base kita adalah 5. So ln 5 plus c, settle. Ln 5 ni tadi darabkan dengan 3. Okay, so inilah jawapan akhir dia. Ya, salin. So kita repeat balik. Example 10. Integrate 7 to the power of 2 minus x. So first of all, salin bahagi differentiate power dapat negative 1 darabkan dengan ln of the base is 7. And then if we simplify, dapatlah negative of 7 2 minus x over ln of 7 plus c, settled. Example 11 and example 10. Example 12. Okay. Integrate 1 over 3x. Okay, first of all, saya simplify dia kepada factorize. 1 over 3 integrate 1 over x dx. Okay. Nampak tak? 1 over 3 darabkan dengan 1 over x, dapat balik semula 1 over 3x dx. So saya pecahkan constant dia.
So integrate 1 over x dx, kita dapat apa tadi? Rule number 1 untuk this function adalah 1 over 3 ln of modulus x plus c. Settle. Okay, so ini untuk example 11 dan example 12. Okay, ini kita factorize yang atas ini sahaja, 5. So 5 integrate 1 over 1 minus 3x dx. So what will be the answer? 5 salin 1 over something dapatlah ln of modulus 1 minus 3x, tetapi perlu bahagi dengan differentiate negative 3x dapatlah negative 3 plus c. Okay, so your final answer here will be negative 5 over 3 ln of modulus 1 minus 3x plus c. Shuttle. Okay, so I think that's all for today. Besok kita akan sambung untuk 2.2. Alright, thank you everyone for your attention.